Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Yang okay. hari ini kita akan uh, masuk bab baru eh, bab dua. Okay, bab dua dalam uh, situasi norma baru. Eh, pembelajaran menggunakan uh, apa secara maya eh, kita belajar secara maya. Tapi kita cari cubalah nak adaptkan seolah-olah macam kita ni berada dalam kelas eh. So kita ada open discussion. Maknanya sekiranya dalam Ha, sesi pembelajaran ni awak ada soalan yang awak tanya awak boleh terus berhentikan saya dan saya akan jawab lah eh? tak perlu tunggu sehingga sesi tu habis hujung-hujung tu baru nak tanya eh? awak boleh stop saya bila-bila masa kalau awak rasa uh, awak ada masalah nak faham apa yang kita tengah bincangkan tu Okey, jadi hari ini kita pergi kepada bab dua iaitu tajuk pembezaan eh. Okey, pembezaan. Okey, lazimnya kalau awak dengar perkataan pembezaan, apa operasi yang yang selalu yang dikaitkan dengan pembezaan. Ni. <coughs> tolak. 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 Tolak eh. ya. Okey, tolak eh. Okey, so ramai kata bila uh, nampak dia perkataan pembezaan ni dia berkaitan dengan tolak. Okey, itu perbezaan. Ah, ha, itu kalau perbezaan eh. Ni pem pembezaan eh. Itu kalau perbezaan tu kita tolak. Okey, macam apakah berapakah beza antara 8 dan 4? Nah, jawapannya 4 kan? Itu kalau perbezaan sekarang pembezaan eh? Pembezaan P, M, B, E, Z, A, A, N ni Jadi lain sikit Pembezaan ni dia tengok Tajuk ni mengenai perubahan eh? Perubahan Sekiranya kita ada persamaan contoh Y sama dengan 2X tambah 1 Kalau X tu berubah eh? Daripada 1 jadi 2 Y tu berubah banyak mana? y tu berubah banyak mana? eh ah itu tajuk ni kita akan bincangkan mengenai itulah eh pembezaan kita akan bincangkan mengenai itu kita tengok hubungan antara dua pemboleh ubah x dan y so sekiranya x tu berubah daripada satu nilai ke satu nilai yang lain y tu berubah banyak mana okey dan selalunya hasil daripada pembezaan ni dia akan mewujudkan kuantiti yang baru contohnya ini persamaan gelorus kalau awak bezakan dia kalau awak bezakan, kalau awak buat operasi pembezaan, awak akan dapat kecerunan. Sebab, eh, kalau X berubah, Dan contoh eh, saya buat graph. Saya, saya bagi satu contoh lah. Eh, selalunya kita, benda ni bila, uh, apa, kita nak tengok perkaitan, kita akan buat data tau, stabilated data dan kita akan plot, apa, graph. Sebab daripada graph tu baru kita boleh buat satu rumusan, eh. Okay, cari contoh macam ni. Nah, ini ialah persamaan bagi gaya lurus Y sama dengan 2X tambah 1. Jadi kat sini nilainya 1. Sebab pintasan awak ialah 1 kan? Okay. So, pelajar. Katalah X berubah. Ha, nah, ni X. Eh? Daripada satu ni, satu point ni ke satu ni. Katalah ni satu pergi ke dua. Eh? Ha, nah, X berubah daripada satu ke dua. Jadi Y berubah kepada berapa? Kita tengok ni. Kalau X satu, Y-nya dia kat sini. Kalau X dua, Y-nya dia kat sini. So, kita perhatikan Y berubah banyak ni. Kita perhatikan Y berubah banyak ni. So, itu konsep pembezaan. Dan konsep pembezaan ni dia akan mewujudkan kuantiti baru. So, pembezaan ini dia akan jadi satu ni. Ni kita sebut apa ni selalu? Kalau gaya lurus, cerun tu, kita sebut apa? Dah sebut, dah pun aku ni. Seperti ni. Kecerunan Yeah, kecerunan So, kalau kita melihat pada perubahan X Daripada satu nilai ke satu nilai Y pun akan berubah daripada satu nilai ke satu nilai Dan perubahan tersebut mewujudkan kuantiti baru Iaitu kecerunan Nah, ni contoh eh, Contoh Okay, kadang-kadang uh, awak belajar matematik yang graf uh, sesaran masa, halaju masa, pecutan masa Tu dah belajar kan matematik? Dah belum? Belajar apa tu? Tak ingat lah Dah belajar belum tu? Belum eh? Sesaran masa, hal laju masa tu dengan pecutan masa. Dah belajar dah? Graf gerakan. Dah tahu dekat. Ah, ah ya, yeah. graf gerakan. Yes, graf gerakan. Okey, selalunya kalau itu contoh, ini ialah masa, ini ialah sesaran. Eh, sekitar saya lah. Masa berubah daripada satu ke dua. Sesaran tu berubah juga kan? Sesaran akan berubah terhadap masa. So perubahan sesaran terhadap masa tu akan menyu mewujudkan satu kuantiti baru iaitu halaju. Ha itulah jarak berubah terhadap masa mesti dapat ni halaju. Kemudian halaju berubah terhadap masa dapatnya hasilnya apa? Pecutan. Pecutan. Ha pecutan? Itu nah, tu saya saya maksudkan eh. So, pembezaan ni, operasi pembezaan ni bila kita buat, dia akan mewujudkan kuantiti baru. Kadang-kadang eh, dia mewujudkan kuantiti baru. So, bergantung kepada uh, persamaan yang kita sedang buat tu lah. Eh, okay. So, itu sedikit mukadimah mengenai tajuk pembezaan. Okay, jadi kat sini dia ada cerita, -cerita dia lah. Eh. Ha, dekat sini kita ada cerita sedikit. Ha, ni dia. Kalau awak nak, Allah, kalau awak nak apa? Nak buat penerokaan lanjutan, awak boleh baca lah. Uh, cerita yang ter, yang di yang terdapat dalam buku teks tu kejap eh. Okey, ha ah, ni. Ha ah, ni, ni, ni satu contoh eh, satu contoh. Okey, ah, bakteria. Ya, eh, saya baca eh. Bakteria boleh menyebabkan pelbagai jenis penyakit berbahaya dan mengancam kehidupan kita. Bakteria menghasilkan toksin yang boleh merosakkan makanan. Makanan yang dicemari uh, apa benda? Akan mengakibatkan keracunan makanan boleh bau mawat. Uh, eh. Okay, so antara penyakit yang menyerang manusia akibat bakteria ialah ha, ah, ni. Tifoid. Tifoid apa tifoid? Come on budak bayo. Tifoid apa? Tahu. Oh. demam kepialu. Eh, tifoid ialah demam kepialu. Ah, demam dan ah, ah, pneumonia. Pneumonia ni batuk lah. Eh, flu. Eh, biasanya berkaitan dengan paru-paru. <coughs> Okey, tahukah anda rumus bagi pertumbuhan bakteria P dengan populasi awal 1500 menggunakan yang ni? Ha, ni. Ni memang satu formula general lah yang digunakan oleh perubatan-perubatan uh, untuk melihat pada populasi bakteria. Eh, bakteria. Soalnya kalau bakteria nak rawat dia dengan apa? Ah, ha, macam mana apa kita nak kita nak rawat bakteria tu, kita nak bunuh bakteria tu, kita gunakan apa? Antibiotik. Kalau virus, vaksin. Eh, ha, ah, kena tahu tu. Itu pengetahuan umum lah. Eh, jadi ada nak tengok ni. Bolehkah anda tentukan kadar pertumbuhan populasi bakteria selepas 3 jam? Ah, ha, ini contoh pembezaan. So, masa T. Kalau T berubah se -se sebanyak 3 jam, selama 3 jam, berapakah perubahan bagi P? Ah, ha, maknanya pertumbuhan bakteria tu eh. So, itu contoh pembezaan. Okay, so kita tidak tak nak buang masa. Benda ni semua boleh baca nanti kendian eh. Saya terus kepada uh, apa tu konsep yang pertama eh okey idea hat eh hat hubungan dengan hat dan hubungannya dengan pembezaan okey so kita belajar dulu apakah itu hat ramai juga pun nak masuk okey dah ramai dah 22 orang dah tadi sikit jadi okey hat dan hubungannya dengan uh, pembezaan okey So pelajar, kita nak buat sedikit aktiviti penerokaan lah benda ni sebab tak boleh nak buat dalam kelas. Tadi saya dah beritahu, saya cubalah nak adaptkan Uh, situasi kita dalam kelas walaupun kita buat secara online. Okey, kita buat sedikit aktiviti eh. Okey, so pelajar, kita ada satu persamaan. Ha ni. Kalau awak ada buku teks, awak boleh buka buku teks awak muka surat 30. Okey, so kita ada satu persamaan. Fx sama dengan x kuasa 2 uh, tambah 3x per x. Okay, persamaannya saya highlightkan. Okey. Okey eh. Okey, so pelajar pertimbangkan fungsi yang ini dengan domainnya ialah set semua nombor nyata kecuali sifar. Ha, semua eh, domain tu nilai x. Eh, domain tu ialah nilai x lah. Okey. Semua nombor nyata kecuali sifar eh. Maknanya semua nombor dia boleh ambil apa juga nombor 0.0.123 tu integer biasa integer nombor bulat pun dia ambil kecuali sifar. Sifar tak boleh. Kenapa eh, tak boleh sifar? Ha, sebab kalau kita ganti sifar dalam persamaan ni, Kosong kuasa dua Tambah tiga darab kosong. Bahagi dengan kosong. So dia akan menghasilkan nombor ni. Kosong per kosong. Eh, kalau awak tekan calculator, kosong per kosong tak boleh. So ingat, apa pun nombor tidak boleh dibahagikan dengan kosong. Eh, tak cair kita tekan calculator. Kita tengok apa jadi. Eh, okay. Awak pun tekan calculator. So kosong per kosong. Ha ah, tu. Kalau kalkulator saya dia tulis pendaklah ni indeterminate lah. Indeterminate. Eh kalau kalkulator awak main error mungkin. Eh. So pelajar. Okay sebab apa tak boleh kosong sebab dia akan wujudkan situasi uh, main error lah eh. Ataupun tak boleh dikira eh. So nombor tak boleh. Sebab tu dia tak nak ambil kecuali sifar. Okay so tentukan nilai bagi F kosong. Tadi kita dah buat. Adakah anda memperoleh nilai tersebut? Tidak. Eh, kita tak memperoleh nilai tersebut. Jelaskan kerana uh, bila kita gantikan nombor sifar dalam persamaan tu kita akan dapat situasi kosong per kosong. Eh? So nombor tidak boleh dibahagi dengan kosong walaupun kosong sendiri. Kosong pun tak boleh dibahagi dengan kosong. Okay. So kedua. Eh, ketiga. Sorry. Ketiga. Salin dan lengkapkan jadual di bawah bagi fungsi berikut dan apabila X menghampiri. Okay. Ini konsep hard eh. Apabila X menghampiri dari arah kiri dan arah kanan seterusnya <tuk> lakarkan. Nah, ini mungkin awak tak faham jadi saya terangkan. Okay. So konsep hard pelajar. Caranya kita tulis ni had x. Ha, ini anak panah kosong. Maksudnya x ni menghampiri kosong. Daripada kiri ke kanan ataupun kanan ke kiri. Ha, ini contohnya. Negatif 1. Negatif 0.01. Sebab dia makin ke sana dia menghampiri. Ini sini kosong. Dia makin menghampiri kosong. Ini daripada kiri. Kiri dia menghampiri kosong. Ini pula daripada kanan. 0.1, 0.01, Dia menghampiri kosong. Eh, So, yang dimaksudkan di sini ialah dia suruh kita salin. Tak apa, ini awak tak payah ni. Kita akan kita akan ada data nanti kita tengok. Eh. Salin dan akan jadi awak tak payah salin. Apabila x apa akan jadi? Apa akan jadi? Seterusnya lakar graf y sama dengan fx dan tentukan nilai bagi had itu. Okey, so pelajar awak selak muka surat sebelah tu. Dia dah kirakan dah. Eh, dia dah kirakan. Sebab saya pun nak suruh awak kira kan takut ambil masa kan. Nanti kan awak data awak pun nanti akan dia akan eh. luak Luak takut nanti membazir data. So kat sini. <coughs> okay. Apabila nilai X tu 1, negatif 0.1, Fx 2.9. Apabila uh, ni kita seterusnya nilainya negatif 0.1 ialah 2.99. Tengok eh. Apabila nilai ni kat sini dia makin menghampiri kosong. Ini daripada kiri. Awak tengok nilai fx ni. Semakin lama dia menghampiri berapa? 2.9, 2.99, 2.99, 2.99, 2.99. Dia menghampiri kepada 3. Eh, ah, semakin dia menghampiri kosong, nilai fx ni menghampiri 3. Ni contoh, graf dia dah plotkan. Semakin dia menghampiri kosong, eh, so graf dia menghampiri 3. Ah, itu kalau daripada kiri ke kanan. Kalau kanan ke kiri, tengok. Semakin dia menghampiri kosong eh, daripada 4, 3, 2, 1 contoh ni eh. Semakin dia menghampiri kosong nilai ni tengok 3.1, 3.01, 3.001, 3.0001 dan dia menghampiri 3. Itu ada konsep hard. Eh hard eh. So pelajar konsep hard ialah kita tengok perubahan tu eh perubahan nilai x daripada satu nilai menghampiri ke satu nilai apa berlaku pada nilai fx fx tu kalau kita tengok semakin x tu menghampiri kosong, fx menghampiri 3. Eh? fx menghampiri 3. So sama ada daripada kiri ke kanan ataupun kanan ke kiri. Okey, cikgu kenapa tak boleh gantikan nilai x tu dengan kosong terus? Kalau gantikan dengan kosong kan patutnya dapat 3 kan? Tak boleh sebab dia kata tengok persamaan ni, kita dah buat tadi kan? Bila kita ganti x ni dengan kosong, kita akan dapat situasi ni. Situasi ni, situasi kosong per kosong. Haa, namanya ha, bentuk tak tentu, eh. Bentuk tak tentu. Kita akan dapat situasi kosong per kosong. Jadi, macam mana cara awak nak buat tanpa perlu melukis graf? Kan? Tanpa perlu melukis graf ni, lepas tu kita ganti nilai X ni, tu dapat nilai 3. Ah, ha, kalau ikut graf, tengok. Eh, logik ni, ganti nilai X lah, tu dapat 3. X kosong, Y dapat 3. Kalau tengok pada graf. Okey, macam mana dengan persamaan ni? Siapa nak bagi idea? Apa perlu kita buat? Untuk bila kita gantikan nilai X sama dengan kosong, kita akan dapat nilai 3. Ha, nah, cuba voice sikit. Kalau kita nak buat graf licik, eh, nak buat graf satu kan, nak letak nilai X supaya dia menghampiri kosong. Lepas tu kita tengok, oh Fx ni menghampiri tiga. Kalau yang positif pula, apabila nilai positif tu menghampiri kosong, fx tu pun menghampiri 3, nak buat graf ni leceh eh, Okey, ada cara lain tak selain daripada itu, untuk kita melihat macam mana kita nak, dengan mudah menggantikan sahaja nilai x kosong dalam persamaan, kita akan dapat nilai 3 dan tak dapat nilai ni lah dan tidak bertembung dengan situasi kosong-kosong, kosong-per-kosong respon seorang macam mana We, we. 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 Ha, macam mana? Okey, tengok ni eh. Ha, tengok ni persamaan dia. X kuasa 2 tambah 3X per X. Kita ubah bentuk persamaan ni. Eh. Kita ubah bentuk persamaan ni. So, dia akan jadi X kuasa 2 per X tambah 3X per X. Ha, kan? Kan? kita splitkan X yang kat bawah tu. Eh, so dia pergi pada X kuasa 2, dia pergi bawah 3X. Kemudian potong mana yang boleh. So kita akan dapat sama dengan X tambah 3. Okay, so kita ubah. So sekarang, eh, okay. daripada persamaan yang macam ni, dia jadi Hat X menghampiri kosong x tambah 3. So ganti je kosong ke dalam uh, x ni dengan kosong. So dapatnya kosong tambah 3 sama dengan uh, macam tu. Eh? So kita kena ubahlah bentuk persamaan tu. Eh? Kita kena ubah bentuk persamaan uh, supaya kita tak dapat nilai kosong. Situasi kosong per kosong. Okay, eh? okay ni sedikit nota di bawah. Ha ni. sekiranya awak ganti nilai had tu ke dalam persamaan, awak tak dapat situasi ni, okey, cantiklah. Ni tak ada masalah. Terus dapat nilai. Okey, kadang-kadang situasi macam soalan tadi, awak gantikan nilai x sama dengan a, awak ada, akan dapat situasi kosong per kosong. Jadi awak kena ubah uh, bentuk persamaan itu menggunakan kaedah pemfaktoran atau merasionalkan pengangka atau penyebut. Ni kita dah belajar dalam tajuk set tu. Eh, merasionalkan pengangka dan penyebut. Okey, contoh. Okey, buka muka surat sebelahnya tu, muka surat 32. Ya. Eh? Okey, itu konsep had eh. Okey, itu konsep had. Okey, tentukan nilai had bagi setiap fungsi yang berikut. Okey, tentukan uh, nilai had bagi setiap fungsi yang berikut. Okey, soalan A. Had apabila x menghampiri 4. Eh, had apabila x menghampiri 4. Okey, ke dalam persamaan ni. Okey, pertama sekali pelajar, kita cuba dahulu gantikan nilai x dengan 4. Dapat tak situasi kosong-kosong? Kalau tak dapat situasi kosong-kosong, kosong per kosong tu, okey cantik. Terus dapat jawapan, dah senang. Okey, kita try tengok. So, 3 tolak square root 4 bahagi dengan 4 tambah 2. Eh, okay, just ganti saja nilai 4 ni ke dalam nilai X. Macam tu eh. So, okey. So, bila saya tengok ni tak dapat situasi kosong per kosong. Jadi, okey lah. 3 tolak square root 4 ialah 2. 2 4 tambah 2 ialah 6. Jadi kita akan dapat 3 tolak 2, 1 per 6. Ah, ha, cantik. Maknanya, untuk soalan A ni, kalau kita buat graf dia, eh, apa kalau kita buat graf dia, mungkin lah, mungkin. So, bila dia menghampiri 4. Macam ni kan? Eh? Apabila nilai X tu menghampiri 4, Ha, semakin lama nilai-nilai Y dia tu akan dapat menghampiri dengan 1 per 6. 1 per 6. Okay. Boleh? Boleh. Okay. Cuba soalan B. Tengok soalan B. Okay eh. B pula. Okay. Apabila hat untuk X menghampiri 1. Hat untuk X menghampiri 1. So kita gantikan dia dengan 1 eh. So kita tengok. 1 kuasa 2. Tolak 1. Bahagi dengan 1. Tolak 1. Ha kita dapat, dapat 0 0. 0. ha kita dapat, kosong ke kosong. Ha kita dapat kosong ke kosong. Jadi tak boleh. Okey maknanya tak boleh ganti direct. So kita kena ubah eh kita kena ubah bentuk dua persamaan ni sama ada pemfaktoran ataupun merasionalkan pengangka atau penyebut. Okey eh. kita tengok. Tapi saya tengok kat sini yang sesuai pemfaktoran. Nampak sebab saya nampak ada ni x kuasa 2 ni. Okey eh dia akan jadi x tolak 1 X tambah 1. Okey. Ha, yang ini, dia jadi ni Eh, dia jadi ni X kuasa 2 tolak 1, dia akan jadi X tolak 1 darab dengan X tambah 1 per X tolak 1. Nanti contoh. Okey. Okey, benda ni apply kalau kedua-dua nombor ni boleh dipunca kuasa 2 kan. Dan operasinya tolak. Contoh kedua, kalau ni ha. X kuasa 2 tolak 4. Ha, boleh kan? Jadi dia akan jadi X tolak 2, X tambah 2. Ha, macam tu. Ataupun X kuasa 2 tolak 9. Dia akan jadi X tolak 3, X tambah 3. Eh? Ha, itu kita buat perfaktoran. Perfaktoran ni kalau situasi macam ni hanya apply kalau dua-dua ni. Ni dua-dua ni. X kuasa 2 dan 1 ni boleh dipuncakan. Eh, boleh dipuncakan dan operasi yang digunakan ialah operasi tolak. Eh, operasi yang digunakan ialah operasi tolak. Jadi kalau macam ni, ada jadi ni. Kalau x kuasa 2 tolak 9 dia jadi ni. Contoh lain, kalau x kuasa 2 tolak 25 x tolak 5 x tambah 5. Okey dan hasil ni mesti satu tolak satu tambah. Eh? Okey, saya padam. Ha tengok. So kita tolak bentuk ni jadi macam ni. Jadi bila boleh jadi macam ni, ni kita boleh potong. Ha, kita boleh potong eh, kita boleh potong So kita akan dapat X tambah 1 Jadi Had yang ini dia dah jadi ni Had X menghampiri 1 untuk X tambah 1 So bersamaan dengan 1 tambah 1 Bersamaan dengan 2 Okay Betul tak? Macam dalam buku ni dia buat Haa 2 Eh So bentuk tu kita ubah Eh, ha, ni namanya pemfaktorkan Kita faktorkan lah Kemudian baru kita buat kita gantikan. Okey yang ni. Okey try kita gantikan kosong eh. Kalau saya saya gantikan kosong. So square root kosong tambah satu tolak satu per kosong. So kosong tambah satu ni ialah satu. Satu square root kan ialah satu so satu tolak satu per kosong jadi oh tak boleh. Uh, Okey. Jadi dia akan jadi situasi kosong per kosong. Kena olah. Kita kena olah bentuk dia dahulu. <coughs> Macam ni eh. Uh, okay, saya rasa dia merasionalisasikan penyebut pengangka ni. Macam ni, ni tak boleh square root. Ni pun ni tak boleh square root ni eh, sebab dia dah square root. Eh. Jadi tak boleh gunakan pemfaktoran. Jadi saya gunakan merasionalisasikan pengangka penyebut. Okay, ni saya darab dengan conjugate dia. Uh, conjugate dia. Eh, konjugat tu macam gini. Satu tolak, ha, kita tukar kepada tambah. Lepas tu kita kena bahagi dengan ni lah. Dengan sama. Eh, kita saya darabkan dengan dia punya konjugat. Eh, okay, bila kita darabkan konjugat, so yang ini dengan ni je. Ni macam awak pelajar dulu lah, set tu. So dia akan jadi X tambah satu. Kemudian satu dengan satu, satu tolak. Ha, macam tu. X darab dengan Okay. Okay eh? So dia akan Seluruh, jadi. Seluar, ha? Sepuluh. Jai, jai, jai. Kat mana, kat mana boleh ambil? Tentang, eh? Tak tahu kat mana. Kat tak tahu kat tak tahu. Data-data tu agak Oh, saya, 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 boleh, saya, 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 Ah, ha, saya sentih Saya bagi balik. Okay. Okay, ha, ni eh. So, bila kita dah merasionalisasikan pengangka dan penyebut dia ni, dia jadi macam ni. Okay, kemudian pelajar. Ha, ni dengan ni kita settlekan. Kita dapat X per X dalam kurungan square root X tambah 1 tambah 1. Okay, kejap lupa hat. Hat X menghampiri berapa ni? Kosong eh? ni yeah, X mobil kosong eh, kosong ni ya yeah, ni kosong this is ada kira kejap ni tu bawah, -bawah ni kena kira lah saya tak kira bawah ni So x per x square root x tambah 1 tambah x. Dua-dua uh, -huh. Dua -dua ada. eh tak. Uh, tak payah kembangkan. X dalam kurungan square root x tambah 1 tambah 1. So ni dengan ni boleh potong. Uh, jadi tinggal ni. Jadi 1 per square root x tambah 1 tambah 1. Ni kena ni kena sikit. Calculation ni. Eh? Bukan calculation. Calculus. Eh? Calculus sikit. Kita melibatkan sedikit calculus. Baru kita gantikan X tu dengan kosong. So, 1 per square root kosong tambah 1 tambah 1. Jadi, 1 per square root kosong tambah 1 ni 1. Dapat 1 per 2. Ha, macam ni. Ha, nah, ni tu sikit lah. Eh, susah sikit lah untuk soalan ni. Ha, bila dia merasionalisasikan pengangka atau penyebut, dia jadi lebih, dia jadi complicated sikit. Eh, ha, Tak apa. Mungkin dengan, dengan, melihat contoh ni awak boleh faham sikit lah eh. Okay, boleh? Okay, kita buat sedikit latihan eh. Okay, kita buat sedikit latihan. Uh, ni. Uh, ha, ni, ni, ni contohlah eh. Ni, persamaan ni. Eh. Lajar di sebelah menunjukkan sebagian daripada graf sekian. X kuasa 4 tolak X, X kuasa 2 apa ni. X tak boleh sama dengan berdasarkan graf cari F kosong. So bila F kosong. Tak boleh kan? Eh, tidak, dia tertarif. Eh, tidak tertarif. So kalau hard apabila X menghampiri kosong ni awak kena olah sedikit lah persamaannya. Ha, nah, macam ni. Eh, semakin dia menghampiri kosong, nilai fx dia bersamaan dengan negatif 1. Nah, ni. Boleh? Okay, kita try buat soalan yang pertama ni. Eh, saya bagi contoh, saya buat satu contoh, kemudian nak cuba buat yang lain. Jadi, biasa lah. ni soalan calculus ni memang klik-klik lah selalu. Eh, budak kan jam je kan. Dia tak apa-apa nak ni faham. Okey pelajar. Okey. So awak dah ready dah buku latihan awak kat tepi. Okay, kita buat eh seketul so, eh. Kita buat. Okey cari had bagi setiap fungsi yang berikut apabila X menghampiri kosong. Untuk soalan A. Saya cuba contoh uh, tunjukkan contoh A ni dahulu. Ini ni eh. Alright. Jadi soalan nombor okay. satu. A Kita tulis macam ni eh. Had. X menghampiri kosong. Kan? X menghampiri kosong. persamaannya X kuat tambah X tolak 3. Okey eh. Ha ni. Okey so langkah pertama. Ganti dahulu nilai X kosong ke dalam persamaan. Kalau awak terus dapat nilai. Okey cantik terus guna. Kalau awak dah dapat situasi kosong per kosong. Tak boleh. Kena olah bentuk persamaan tu terlebih dahulu. Sama ada kaedah pemfaktoran atau merasionalisasikan tu eh. Okey. Ha ni. Ganti dahulu. Cuba buat. Awak dapat apa? Negatif tiga. Negatif tiga. Yes. So bila kita dah gantikan kita dapat negatif tiga lah satu tulis jawapan eh. Ha, ah, tu dapat sama dengan negatif tiga. Okey sebab bila kita gantikan nilai X kosong dalam ni. Kosong kosong dua tambah kosong tolak tiga. Kita dapat negatif tiga lah. Tak dapat situasi kosong per kosong. Jadi, okey tu. Eh? Alright. Okay. Soalan B pula. Okay. Soalan B. Square root X tambah 1. Jadi, tulisnya macam ni eh. Hard. X menghampiri kosong. Square root X tambah 1 eh. X tambah 1. Berapa? Berapa? Satu. Ha, taip jawapan. Satu. Ha, taip jawapan. Yang lain taip jawapan. Okey, bagus juga attendee hari ni. 25 orang. Satu eh. Okey, satu. Sebab bila kita ganti nilai X kosong dalam ni, kita dapat satu lah. Okey, soalan C. Soalan C. Ha ah, ni. X tambah 4, X tolak 2. X tambah 4 per X tolak 2. So, hard x menghampiri kosong. Okey, nak type jawapan awak dekat ruangan komen. Apa? Alah congak asyik. Tengok pun boleh ni. Aiman Zakuan, negatif 2. Izzat negatif 2. Anisani negatif 2. Fong negatif 2. Suhaida negatif 2. Betul. Yang kita dua Eh? Kita gantilah kosong tu ni kan. Kosong tambah empat per kosong tolak dua jadi sama dengan empat per negatif dua jadi negatif dua. Oops. negatif dua. Ha, okay. Apa tu? Alright. Next ialah soalan D. Ah, ha, ni ada A pula ni. Ha, tak apa. Try. A pun A lah. Tapi ingat ni eh, yang hard tu kita gantikan penggantiannya ialah pada nilai X. Okay. Kejap. D. A per benda ni. AX tambah, A, AX tambah A eh. AX tambah A eh. Part X menghampiri kosong. Senang ke ni? Tak apa-apa. Ganti terus nilai X tu dengan kosong. ni sejak semua ni. Satu. Nurin, ah. Nurin nombor pertama jawab satu. Yang lain? Anis, Julia satu. Okay Anis jawab satu. Julia jawab satu. Adiba satu. Okay lagi? Ijat satu. Pong satu. Aiman satu. Suhaidah satu. Dia Ijat satu. Okay betul. Ada ah, macam ni eh. Cara penulisan dia. Uh, bila X tu awak gantikan dengan nilai had yang diberi, uh, perkataan had ni dah tak payah tulis eh. Macam ni lah. Saya pun tadi tak tekan kat eh? uh, bila start je nilai X tu awak gantikan dengan had yang diberi, iaitu kosong ni. So uh, perkataan yang ini had ni tak payah tulis dah. Uh, tak payah tulis terus kepada jalan kecil, kecil lah. Dia akan jadi macam ni. So A per ni jadi kosong habis. A per A. Nah, satu. Eh, satu tak ada tak jadi isu lah kalau awak nak buat uh, sama dengan tu sebanyak dua kali kiri kanan tu boleh tak ada masalah. Okey, itu yang pertama. Itu macam straight forward lah soalan yang direct kan. Okey, kita tengok soalan nombor dua. Tentukan had bagi setiap fungsi yang berikut. Okey, mungkin salah satu daripada soalan ni akan ada datang situasi kosong-kosong tu. Okay. Eh, mungkin dalam situasi akan uh, situasi kosong-kosong. Ha, ah, ni saya nampak. Ah, ha, D. Oh, banyak ni. E pun boleh juga. Ha, ni pun. C ada ya dulu. C. Eh. Dia awak kena buat yang lain eh. Okay, satu A, B, C dah settle. Okay, ni pun nanti awak kena buat ni. Sebab saya nak kurangkan penggunaan Google Meet. Saya lebihkan nanti kepada hands on lah. Awak kena next next class. Saya kalau boleh seminggu sekali je kita buat Google Meet eh. Selebihnya awak akan buat sebagai homework. Dan lengkapkan buku latihan awak tu. Nanti banyak lah penggunaan data kesian awak nak kena top up lah apa kan. Ini ha, yang saya tanda ni buat ni being go. Tapi ya dah buat sian ah. Saya bagi diskaunlah. tak ya. Okey, C. Ah uh, dua C ni kita buat eh. Nanti yang lain awak dua uh, C dengan D lah mungkin. Satu merasional merasionalisasikan satu faktoran. Saya so, kita buat dua C dengan D eh. Okey, dua C. Dah dua C ni ha. Ya saya crop soalan dia. Kau boleh ingat buat ni. Uh, ni nombor 2, dua. ni 2C dua lah eh 2C saya akan demo kan sikit macam ni Alright, 2C eh So, hat uh, X menghampiri Negatif 3 uh, X kuasa 2 tambah X Tolak 6 per X tambah Okey, okay. Kalau kita uh, direct ganti nilai X tu Dengan negatif eh. kita try eh Negatif 3 kuasa 2 tambah negatif 3 tolak 6 per negatif 3 tambah 3. Ni saya gantikan nilai x tu dengan negatif 3 eh. Tengok. Sini negatif 3. Sini negatif 3. Ha, sini negatif 3. Yang nombor lain kekal lah. Ha, 3 dengan 6 ni kekal lah kat sini. Eh. Okay so kita cuba kira. So sini dapat 9 tolak 3 tolak 6 per. Ha, bawah jadi kosong. Sembilan tolak tiga, nak nah. Dia jadi kosong puluh kosong. tak boleh. Eh? Dia jadi bila kita gantikan nilai negatif tiga kat situ, dia jadi kosong puluh kosong. Jadi pelajar kita kena olah terlebih dahulu bentuk persamaan ni. Eh, kita kena olah terlebih dahulu bentuk persamaan ni. Masa awak olah tu, uh, belum buat penggantian X kan? Jadi kena tulis lagi. Hak dia tu kena tulis. Eh, masa awak olah tu, belum belum berlaku proses penggantian hak. Jadi kena, kena tulis lagi. Hak ni kena tulis. X menghampiri negatif 3 Okey, ni nak gunakan pemfaktoran ke apa benda eh? Merasionalisasi Macam pemfaktoran eh? Pemfaktoran Haa, uh -uh, dapat Haa, ni Cuba kita faktorkan X torak X squared tambah X torak 6 Cuba faktorkan X, X 3, 2 ha, X tambah 3, X torak 2 X tambah 3, X torak 2 per next tambah 3. Ni dah tak pakai dah. Nah, macam tu. Eh, yang atas ni bila saya faktorkan, saya dapat ni. Eh, nah, yang atas tu bila saya faktorkan, saya dapat tu. Cikgu macam ni. Cikgu, cikgu boleh faktorkan tu. Okey, awak kalau buntu ke apa ke, kalkulator ada. Eh, right? so kita try guna kalkulator. Macam mana nak faktorkan. Mode. Ah, saya punya ni mana eh. Ya, equation ni. Ah, ni ni. Awak buat so, awak, awak gunalah ke kereta awak eh. So, ni. Okay, so saya gantikan nilai A dengan nah, ni A satu. Uh, B satu. C negatif enam eh. Ni A satu. B satu. C negatif enam. So dapat X satu uh, sama dengan negatif tiga. Ha, jadi bila kita buat dia punya uh, faktor dia jadi tolak jadi tambah lah. Jadi x tambah 3. Ha, nilai X yang kedua ialah positif 2. So, bila kita jadikan dia punya bracket ialah X tolak 2. Nah ni eh. Macam tu je. Awak tekan je masukkan awak punya apa tu. Nilai-nilai A, B, C daripada bersamaan kau dalam kalkulator. Awak akan dapat nilai X. Just tukar je tanda je. Jadi X tambah 3 dengan X tolak 2. Okey. Dah siap ni. Lepas tu kita boleh cancelkan lah. Ni dengan ni. Nah, sebab dulu tu sama kan. Right? So akan dapat ni. Ha, baru kita gantikan. Buat penggantian eh. Negatif 3 tolak 2. Ha, bila saya dah buat penggantian nilai X dengan negatif 3. Perkataan hat tu saya dah. Saya dah tinggalkan. Saya dah tak tulis. Dapat negatif. Ha, 5. So apabila Hat apabila X menghampiri negatif 3 untuk persamaan ni. Dia punya graf dia tu Uh, dia punya nilai Y ni tu akan menghampiri negatif 5. Okay. Wah oh, dapat. Ha, ni saya dapat negatif 5. Lambat lah respon ni. Sorry eh. Okay next. Cuba try soalan mana tu ni? Saya dapat ni. D. Awak try D dulu. Sementara tu saya crop dulu soalannya. cuba buat. Yang lain cuba buat eh. Okay. D, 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 D. di ni saya rasa merasionalisasikan dia punya penyebut ni. Sebab ganti apabila kita ganti X6 dalam persamaan tak boleh dia jadi kosong-kosong. Satu puluh pulak riba eh. Oh, Anis dapat 12, Diba dapat 1 per 12. Okey, kita, kita tengok. Okey, kita tengok. Eh, tak tak juga. Ini faktor juga ni. Ah, uh, ni ha, bawah ni boleh faktor. Sebab saya tengok x kuasa 2 dengan 36 tu boleh di square root kan. Kalau nampak situasi tu boleh di square sebab square root 36 kan 6. Okay, okay. Safa satu per dua belas. Suhaida dua belas eh. Nurin Ishira satu per dua belas. Yang lain? Hijat satu per dua belas. Yang, yang ni pun macam faktor juga. Saya tengok macam faktor jugalah. Mana ni yang merasionalisasikan eh? Kena buat satu lah. Oh, ni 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 macam best eh. Satu per dua belas kan? Eh? Haziqah satu. Fong dua belas. Haziqah satu per dua belas. Lain. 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 Zack satu per dua belas. Okey. Kejap. Yang lain. Yang lain. Yang lain. Zalia dua belas. Syakirah Salahuddin satu per dua belas. Lain. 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 Yang ni yang ni pun pemfaktoran eh, pemfaktoran juga yang ni. Jadi kita tengok macam kena sebab bawah tu eh, dua-dua ni boleh di square root kan eh, boleh di puncakan ah, ni pun boleh dipuncakan, dua-dua ni boleh dipuncakan. Kita boleh buang ni. Kan, eh? Okey. Aina Batisha 1 per 12. Okey, kita check. Okey, kita check. Tadi check kata ni kan eh? sebab kalau ganti 6, 6 tolak 6, ah 6 uh, uh, 6 kat sini 6 kuasa 2 36 so 36 tolak 36 jadi kosong per tak boleh eh. Dia tadi dia dah jadi tak tak ring kan, tak tentu kan bentuknya. Jadi tak boleh. So kena olah terlebih dahulu bentuknya. Ha, nah, yang macam ni saya tengok bawah ni lah kita boleh faktorkan eh. Kita boleh faktorkan. Okay. jadi kat sini belum lagi membuat penggantian maka saya kena tulislah lah had ni. hat X menghampiri 6. Ini ialah X tolak 6. Yang ini dapat uh, X tolak 6. Dia tolak dulu baru tambah eh. Boleh lah tambah dulu baru tolak boleh. Tapi mesti salah satu tolak salah satu tambah. X tambah 6. Macam Eh? Okay. Kita, kita boleh potong ni. Boleh cancel dia. Ni. ni dengan ni kita boleh cancel. Ha, dia, Yang ni bila cancel. Yang atas ni dia jadi 1. Eh, bila kita cancel dia. Dia jadi 1. Okay. In the end dapat. Haa. Uh, uh, jap, Dapat sama dengan. Hat. X menghampiri 6. 1 per. X tambah 6. Macam satu per dua belas eh. je Haa satu per dua belas ni Haa Gantikan X6 kat dalam ni So haa Bila dah start buat penggantian Dah tak payah tulis lagi hard tu Satu per 6 tambah 6 sama dengan satu per dua ha, belas Jawapannya satu per dua belas eh, Jawapannya ialah Satu per dua belas Kau ngelak Aina Aku dah tulis jawapan Baru kau nak Nak type kan okay. Tak tak boleh pakai Eh, Aina punya jawapan Tak boleh pakai Okay. Next kita pergi ke kejap ni ni ni. Satu soalan lah yang yang melibatkan uh, apa benda tu merasionalisasikan. Try H. Ha ni H. Okay. <tuh> Nanti awak buat yang lain eh. Ha, yang yang saya dah yang kita dah bincang ni tak payahlah salin Awak buat latihan yang lain. Sebab ini saya nak cover dua. Satu hard, satu lagi terbitan pertama tu. Banyak sikit Sebab Awak punya kelas banyak ni Nanti kalau nak buat semua Google Meet kan Habis banyak data nak pakai Okay next Soalan Apa tadi? H eh? H Ya yeah, Soalan H Sepi ni lah Jimat kertas Hard X menghampiri 3 So 3 Square root 2 X tambah 3 Per X tolak 3. Ha, selalunya lah eh, selalunya tapi bukannya, bukan bukan semestinya eh Selalunya kalau awak tengok macam ada square root kan Ni ha kan, macam ni dia ada square root macam ni kan Awak boleh try gunakan merasionalisasikan lah Merasionalisasikan maksudnya seluruh persamaan awak darab balik dengan yang atas ni Dengan yang ada square root tu, termasuk tiga Cuma yang tu tak ada tambah je ha, Tukar tak ada tambah je eh apa tu Cik, cikgu ni cakap apa ni okey ni macam ni dah Kita darab dengan sama macam ni Yang kat atas ni yang ada ni Sama je macam ni ada 3 ada square root 2x Tambah 3 cuma kat sini ni ha, Tanda tolak ni kita tukar Jadi tambah jadi kat sini kita akan darab dengan 3 tambah square root 2x tambah 3 Per dengan 3 Tambah square root 2x Tambah 3 okay. Kita akan darab dengan ni Ok Ah ha, saya saya tunjukkan sampai situ eh try. Okey, try eh. Eh belum buat penggantian perkataan had kena tulis eh belum buat penggantian Ha, perkataan hat kena terus Bila dah start buat penggantian tu ha, Baru kita boleh buang lah perkataan hat X menghampiri 3 ni eh, Kita pun tak buat dulu eh penggantian. Kalau X kena 3 jadi apa Congak je lah 2 kali 3 6 2 kali 3 6 6 tambah 3 9 Square root 9 3 3 tolak tiga ha, kosong 3 tolak 3, 3 kosong ha, per kosong eh Tak boleh lah memang kena olah lah bentuk ni bentuk dia jadi bentuk tak tentu. Itu yang tujuannya kita nak elakkan dia daripada dia jadi bentuk tak tentu tu kena ni kan dia. Dah. Dah. Ni senang ke ni? bila dia dah darab dengan ni conjugate ni bila kita darab dengan dia punya conjugate kan awak darab dia maknanya 3 kuasa 2 dengan ni kuasa 2 uh, operasinya tolak ha uh, ni 3 kuasa 2 9 eh ni uh, yeah. ni conjugate ni sebab satu tolak satu tambah jadi 3 kuasa 2 9 uh, ni mesti tolak Lepas tu yang ini, ini dengan ni kan sama awak darabkan sama dengan darab square root, dalam square root tinggal dia punya dalam ni je lah uh, 2x tambah 3. Oh, macam tu je. Ha, yang bawah ni ada hal sikit. Allah saya ingat. Yang bawah ni tu sikit. Nah, dapat macam ni. Kena kembangkan ke tak kembangkan kejap lagi kita tengok. Okey, ha, yang atas ni cuba awak settlekan. Okay. Yeah. Yang atas ni cuba settlekan. Dia akan jadi hard. X menghampiri 3. Uh, 9 tolak 2X tolak 3 kan. Okay. Yeah. 9 tolak 2X Tapi saya terus tolak, tolak. To. congak kan nak eh. 9 tolak 3 dapat 6 eh. 6 tolak 2X. Ha, 6 tolak 2X. yang bawah ni kena kembangkan juga ni saya rasa. Okay, yang ni susah lah. Tak apa, buat je lah. Sebab tak dapat yang sama macam kat atas ni. Uh, X, so 3X. V tambah X square 2X tambah. Eh, tak payah. Tak payah, tak payah. sampai belakang. Eh, kenapa tak bayar? Sebab ni baru terperasan ni ha ni. Boleh difaktorkan lagi 6 dengan 2 ni. 6 dengan 2 ni saya keluarkan 2. Eh, so sini dapat 3 tolak x lah. Tengah kat atas ni ke? Kita kat ni ya 9 Sembilan tolak x tambah tiga Sembilan tolak dua x Tambah tiga enam Kita kembangkan juga lah ni Kita kembangkan juga 2x tambah x square root 2x tambah 3 tolak 9 tolak 3 square root 2x tambah 3 ya kena, kena kena kembangkan juga ya kan tak bayar tadi ha. ok kena kembangkan juga dia dah jadi lebih bentuk lebih kompleks eh ok tak apa ok try gantikan nilai x dengan 3 kalau ada kosong tak boleh buat apa lah. Kosong ni. Tak boleh juga. Kosong ni. Kejap, kejap, kejap. nak sangat buat soalan susah kan. Cuba kan kau buat dulu. selesaikan macam mana. Saya nanti saya tunjukkan punya Nanti saya, nanti saya buat sendiri eh. Nanti saya buat, nanti saya tunjukkan dekat dalam uh, grup untuk soalan ini ni tadi. Lambat ni kan kalau kita nak bincang benda ni. Eh, okey. Jadi pelajar. Uh, okey, yang ni nanti dulu. Nanti saya ke AV dulu eh. Yang ni saya ke AV dulu. Okey, keep in view dulu. Untuk soalan H ni. Nanti saya tenang, saya akan bagikan dia punya penyelesaian dalam grup nanti eh. Okey, so untuk awak ni, awak tinggal buat yang lain lah. nombor dua dan tiga. Satu dah siap semua. Dua dan tiga ni eh okay, 2 dan 3. Okey, settle. Okey, itu dia, dia uh, yang uh, pertama eh. Okey, uh, uh, konsep hard Okey, sekarang ni kita nak pergi kepada terbitan pertama satu fungsi x melalui pembezaan prinsip pertama. Okey, kita akan gunakan kaedah prinsip pertama. Okey, pembezaan prinsip pertama. Okey, macam ni. Ha uh, ni contohlah. Eh, ni contoh. Uh, dia bagi satu persamaan iaitu y sama dengan okey ni ha. Huh. X kuasa 2. Eh, Y sama dengan X kuasa 2. Ini lebih kurang macam konsep hard. Dia tengok uh, nilai X tu berubah daripada berapa ke berapa. Eh, daripada berapa ke berapa. Okay, kemudian dia tengok Y tu pula. Uh, perkaitan dia. Eh, Y tu berubah daripada berapa ke berapa. Dia tengok macam tu. Okay, eh. So kita tengok kepada soalannya. Dia ada sedikit penambahan. Ada simbol delta lah kat sini. Eh. Ah, uh, ni. Ni kena praktisnya tulis Nah ha, ini namanya prinsip pun tak boleh. Dia macam lapan tau tapi dia tak dia tak habis. Eh, dia macam lapan tapi dia tak habis. Ha, delta kita panggil eh. Okay, kat situ kita tengok sini. <tuh -tuh> okay, kejap. Cari eh, satu soalan. Ini yang satu contoh lah senang. Okay. Nah ni, Yeah. Saya so, tengok saya eh. cari dy dx dan dengan menggunakan prinsip pertama bagi setiap fungsi Y sama dengan Fx yang berikut. Okey, uh, Y sama dengan 3x, eh? Y sama dengan 3x. Okey, sekarang kita pertama sekali kita gantikan terlebih dahulu uh, Y itu dengan Fx sebab kita nak tengok apa tu penggantian domain tu, eh? Domain dan juga ataupun objek tu. Negeri <coughs> sini. Well, yang y yang telah tawai sama dengan f x sini ya contoh dulu nasi buat okay, so y kalau dia y ini. Okay, Okey okay, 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 tak prepare sangat ni. Sekejap eh, page action, ok, insert page. Ok, ok ni. Ok, nah, ni agak, ok, ini sedikit calculus lah, tak takpelah. Eh, saya bagi pengenalan, ajar uh, bagian pengenalan tapi tak takpelah. Ini kita akan try buat pada uh, next class eh. Tapi awak buat pada dulu yang apa tu, konsep uh, hard tu, terlebih dahulu eh. Ok, so cari dy dx dengan menggunakan, ni dy dx ni apa tu dy DYDX dy dx ni lapan bezaan eh. Uh, Pembezaan lah. Dia tak gunakan perkataan, dia gunakan satu simbol. Eh, dy dx ialah pembezaan dengan menggunakan prinsip pertama bagi setiap fungsi y sama dengan uh, fx. Okey, pertama sekali ialah y sama dengan 3x. Eh. Okay, y sama dengan 3x. Okey, so prinsip uh, apa ni, uh, pembezaan ni kita nak tengok eh. Apabila x berubah, uh, y pun berubah banyak mana. Okey, so macam ni. Apabila x berubah, berubah katalah x tu berubah daripada x ditambah eh bertambah ataupun kurang ke sebanyak delta x delta x ni berapa banyak x tu berubah okey y tu berubah banyak mana jadi bila x ditambah dengan, dengan satu perubahan x y pun kita buat tambah dengan satu perubahan y ha, macam tu eh so keseluruhan nilai x ini kita ubah kepada nilai x yang telah berubah so tambah dengan delta x kemudian y pula kita tukar kepada y tambah delta y. Okey. Eh, boleh eh. Okey, jadi sekarang kat sini awak cuba dapatkan nisbah, nisbah antara perubahan y dan juga perubahan x. Nah, kita dapatkan nisbah perubahan y terhadap perubahan x. Eh, kita nak tengok uh, y dan x ni berubah dengan kadar berapa. So kita buat dalam bentuk nisbah. Okey, so pelajar kita uh, buat penggantian. Dah, eh. boleh kita kembangkan dahulu ganti dululah Y sama dengan 3X. Biar semua dalam sebutan X eh. Y ni gantikan dengan 3X. So Y yang ni kita gantikan dengan 3X. Tambah delta Y sama dengan yang ini kita kembangkan. 3X tambah 3 delta X. Okay. okay. So kita pindahkan semua nilai 3X ke kanan. So delta Y sama dengan 3X tambah 3 delta X tolak 3x. jadi kat sini delta y sama dengan 3x. Tolak 3x ni kosong. So 3 delta x. So delta y bahagi delta x sama dengan 3. Ha, macam tu. Eh, ha, ni perbezaan ni. Susah sikit lah ni. Eh? So ha, ni dia. Ha, ni tak ni nak tulis boleh tak tulis pun uh, tak apalah eh so awak boleh katakan uh, kat sini ialah perubahan y terhadap x ialah sebanyak 3 eh kalau x tu berubah banyak mana pun x tu akan ber, y tu akan berubah perubahan y tu akan berubah sebanyak 3 juga okey boleh okey kita try soalan b eh ha ni dia ada kuasa 2 ni eh dia ada kuasa 2 ni jadi y sama dengan 3x kuasa 2 eh. Try. Right. Okay, y sama dengan 3x kuasa 2. So x berubah eh. Daripada x kepada pertambahan dia tu. So kita nak tengok y berubah banyak mana. Ha, macam tu. Eh ni ni yang asal. Eh yang asal. So ini kita nak tengok apabila X tu berubah sebanyak satu nilai tertentu, Y tu berubah banyak mana. Eh, so Y tambah dengan delta Y lah. Okay, so apa yang awak boleh buat sekarang ialah pertama sekali gantikan terlebih dahulu Y ni kepada 3X kuat. Eh, so yang ini kita kembangkan X kuasa 2 tambah 2X delta X. Uh, tambah dengan delta x kuasa 2. Eh? Okey, so mana-mana yang -mana kita boleh kembangkan, kita kembangkan lah. Okey, so pelajar. Eh. sekejap. Delta y, yang ni saya expandkan dia. 3x kuat tambah 6x delta x tambah 3 delta x kuat tolak 3x2 ni ni saya pindahkan ke kanan eh jadi dia jadi tolak ni dengan ni habis okey so delta y sama dengan 6x delta x tambah dengan 3 delta x2 okey so tengok delta x ada ada boleh faktorkan sense boleh faktorkan so delta x saya keluarkan ia akan jadi 6X Tambah 3 delta X Betul tak? Ya? Betul tak ya? ni? Sekejap Susah sikit belajar eh ya? Cikgu hmm. Yang keluarkan delta yang keluarkan delta x tu, tiga delta x tu pun masih dalam kurungan eh? Yang keluarkan mana eh? Keluarkan mana eh? Bawah sekali, bawah sekali. Bawah sekali. Aha ni. Ini. Ha, ni. tiga, tiga delta x tu masih dalam kurungan eh? Haa, ya, ya. Patutnya keluar sekali lah. Tiga. Okey. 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 Sekejap. So delta y per delta x sama dengan 3. Okey. Kejap. Okey. Okey ni eh. So dapat yang ni Dan kita kembang Kena, ke, kena Okay biar macam ni Okay so Okay kejap So dy Per dx Ialah bersamaan dengan Ni eh ni Hat. Delta x menghampiri kosong Untuk ni ha lah Okay so kita gantikan Delta x tu dengan kosong eh So dy dx tiga darab dengan dua x tambah dengan kosong. So dapat dengan enam x. Enam x eh. Enam x. So bersamaan dengan enam x. So this saya pun nak terang kat sini eh. Ni Bila awak dah dapat delta ni awak kena tulis ni. Dy dx sebenarnya ialah had delta x menghampiri kosong. Eh, kutub tiga. So sebabkan ni tak ada nilai x eh, sorry tak ada nilai delta x dia tak ada ha, eh, jadi tak ada penggantian lah tu saya tadi tak tulis tu so dia beri x sama dengan ini terbitan pertama eh terbitan pertama boleh susah sikit lah boleh eh terbitan pertama ni dia panjang sikit sebenarnya senang je nanti saya tunjukkan lah nanti cara nak awak nak bezakan tapi sebab terbitan pertama ni kena belajar juga eh, kena belajar juga sini lah. yang cubic ni tak nak. Susah sikit. Sekejap. Hmm, okay. Uh, ni, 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 ni. Cuba, cuba. Cuba buat ini. B. Y sama dengan 5X. Cuba buat pembezaan dengan menggunakan terbitan pertama. Eh, terbitan pertama. Y sama dengan 5X. Okay, ini, ini, ini contoh dia. Okay, sekarang yang ni y sama dengan 5x. Ini tu susah sikit lah. Dia ni banyak derivation. Okay, I'll try. Dalam masa yang sama, saya tunjukkan contoh-contoh eh. Contoh-contoh yang saya dah buat tadi. Okay, I'll try. Berapa awak dapat? Yeah, saya bagi waktu tempoh 2 minit lah kot cukup. Jawapannya berapa? Okay. Saya buat uh, tu dulu eh. Okay, so kita tengok dulu. X ni berubah sebanyak satu nilai. So, 5. X tambah delta X. Y pun dia berubah kepada satu nilai. Y tambah delta Y. Okay, saya tunjuk kat sini. Okay, awak punya uh, goal sekarang ialah dapatkan nisbah antara delta Y dan delta X. Anis dapat lima. Yang lain tak tahu. Cuba. So, punya gol dapatkan delta Y bahagi dengan delta X. Sebab kita nak tengok eh. Perubahan X ni membawa nilai perubahan Y sebanyak berapa. try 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 Okay, apa okay. dah eh okay. yang y ni tak nak tukar semua dalam sebutan x sebab kita punya kita punya perkadaran tu sebab kita nak dapatkan uh, nak nak had delta x menuju hampir di seterusnya gantikan Y dengan 5X so 5X tambah delta Y, sama dengan yang ni kita kembangkan nah, yang tu kita kembangkan okay, kemudian 5X saya bawa ke kanan so delta Y sama dengan 5X tambah 5 delta X tolak 5X So ni dengan ni boleh cancel. Kan? Ha, so kita boleh pindahkan delta x ke kiri. Ah, ha, sorry. Okay, so ingat eh dy dx ialah had apabila delta x menghampiri kosong eh untuk yang ini. Ha, untuk 5 ni. Eh sebabkan 5 ni tak ada delta x so tak ada tak adalah tak ada penggantianlah. Ha jadi dy dx ha, sama dengan 5. Okey. Nah sebab yang ni saya tengok limit x tu tak ada penggantian jadi limit x sama dengan 5 je Okey. Ha boleh ni yeah. Okay, sorry. Twitter pun terkedu-kedu juga eh. Saya pun terkedu-kedu juga macam mana nak buat ni. Okay, ha, ah, ni yang ada kuasa 2 sikit. Cuba buat D ni. D ni ada kuasa 2, Y sama dengan 6X squared. Eh? Y sama dengan 6X squared. Apa saya lah tu? Eh? Y sama dengan 6X squared. Okay, sama juga. Buat uh, apa tu? Pembezaan dengan menggunakan Prinsip pertama. Eh, terbitan pertama dengan prinsip pertama. Prinsip pertama. Eh, konsep dia sama. 6 dalam kurungan X tambah delta X squared. Y pun kena tambah dengan delta Y.

Dah dapat. Okay. Dapatkan dahulu delta y per delta x. Nah, eh, juga dapatkan ni eh, nisbah delta y dan delta x. Ada buat tak? Cikgu. Ha. Dia punya yang nak apa tu Fatalkan tu macam mana? Fatalkan. Fatalkan kat mana eh? Yang kuasa 2 tu. Okey, Kembangkan eh. Kembangkan tu eh. Okay, kejap. Yang ni saya ganti dulu kat sini. So sini akan dapat 6X squared tambah delta Y. Yang ni eh. Maksudnya ni nak kembangkan dia eh. Macam ni pun boleh juga. So yang ni darab dengan ni. Yang ni darab dengan ni. eh okay. ataupun kalau awak nak shortcut yang shortcut punya ni kuasa 2 x kuasa 2 kemudian x kali dengan delta x kali 2 eh okay. so tambah eh uh, 2x delta x nah ha, ni x kali delta x delta x patut kali dengan 2 X kali delta X dapat X delta X untuk kali dengan 2. Lepas tu tambah dengan yang ini kuasa 2. Delta X kuasa 2. Macam tu eh. Okay, next kita kembangkan dia dapat 6X kuat tambah delta Y sama dengan 6X kuat tambah 12X delta X tambah 6 delta X kuat. Okay pindahkan 6x squared ke kanan so ataupun ini dengan ni boleh potong lah siap-siap so, delta y sama dengan 12x delta x tambah dengan nah, Apa macam tu eh ok lepas tu dua-dua ada delta x lepas tu 12 dengan 6 saya keluarkan lah 6 di sini saya dapat 2X tambah dengan delta X. Kan? Okey, betulnya ni saya pindahkan ke kiri. So, delta Y per delta X sama dengan 6. Ha, tu. Wah, betul lah. Ni 12X lah kan? ya. Ni macam betul yang ni. Okey, so pelajar, dy per dx ialah hat delta x menghampiri kosong untuk yang ni okey ah uh. jadi sebab okey kita gantikan x kosong dalam ni eh, ada penggantian berlaku jadi kita gantikan jadi dengan kosong so 6 dalam kurungan 2x tambah kosong jadi sama dengan ah uh, dapat 12x okey boleh le eh ah yang ni tough sikitlah okey tak apa okey pelajar so kita tamat ke kelas ah, kita sampai sini okey eh uh, kejap tadi yang soalan saya nak awak buat ialah uh, ni yang saya dah tanda-tanda ni semua ni 1 2 3 okey yang ini pula yang terbitan pertama ni agak uh, sukar sikit demo no, try lah eh ni kita dah a b dengan d dah buat awak tengah sambung a c F, G dan H. Ini nombor dua try. Nombor dua try, nombor dua try, nombor tiga try. Ah ha, nombor satu ni formati tak payah. Sekejap formati bagi satu dua soalan. Ha, ini formati yang macam tadi. Basically yang tadi ni lah. Hat-hat tadi ni kan. Boleh lah ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Awak kena fahamkan tu. Dah. Oh. Ya. Yeah. So pelajar, uh, uh, Google Meet kita hari ni je. Eh? So nanti untuk jadual awak ikut yang berikutnya tu, awak just buat je kerja-kerja yang saya tanda ni. Okay, eh? boleh eh? Uh, sebab tak boleh lah. Kalau dia selalu buat Google Meet, nanti jangan data habis kan. Data awak lah, saya okey je. Awak kan kesian. Boleh? Okay, so kita tamatkan kelas kita untuk hari ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.